Mengguna pakai motor servo didorong dengan struktur mudah, operasi yang stabil dan ciri-ciri bunyi yang rendah. Kedudukan semula automatik meja putar selepas memulakan. Can body tidak berputar dengan prestasi pengendap yang baik. Sesuai untuk pelbagai tin termasuk tin plastik, tin plat tin, tin aluminium, tin kertas, dan lain-lain dan digunakan secara meluas dalam industri makanan, minuman dan farmaseutikal.